Assalamualaikum kawan. Salam sejahtera. Okey. Hari ini dah lama dah aku tak buat apa? Buat video tentang kenali lokaliti anda. Okey. Okay. Aku akan memulakan perjalanan ni daripada UPM. Okey. Daripada UPM. So, daripada UPM kita akan menuju ke arah kawasan Seri Kembangan lah. Okay. Sebenarnya untuk makluman kawan lah kan, pekan Seri Kembangan ni dia sebahagian daripada daerah Petaling lah. Daripada sebahagian daerah Petaling daerah Petaling di Selangor lah. Daerah Petaling ni dia besar sebenarnya. Dia antara daerah utama yang terdapat di Selangor, di Lembah Kelang. Okey. Okey, kena betul sikit. Dia sengit pula. Okey. Dia antara kawasan yang utama, daerah yang utama dalam daerah Petaling ni, dia ada, tak silap aku, ada tiga majlis bandaraya utama, PBT dia, iaitu majlis bandaraya Petaling Jaya, iaitu majlis bandaraya Shah Alam dan juga majlis bandaraya Subang Jaya. Ni tiga ni lah yang paling PBT yang ada dalam daerah Petaling, yang menjadi apa, pihak berkuasa tempatan di dalam daerah Petaling. So, Seri Kembangan, kawasan Seri Kembangan atau pekan Seri Kembangan ni, dia sebahagian daripada pentadbiran, kawasan pentadbiran Majlis Bandaraya Subang Jaya. Dia sekali lah dengan Seri Serdang. Kawasan mana lagi, kawasan Equin Park, kawasan apa, UPM, sebahagian daripada UPM adalah pusat pentadbiran apa, Majlis Bandaraya Subang Jaya, MBSJ. Dulu nama dia Majlis Perbandaran Subang Jaya, yang lama tu MPSJ. So dia dah naik taraf, saya silap aku tahun lepas kot, tahun lepas ke 2 tahun lepas dia naik taraf bandaraya. Okay. So sekarang ni kita masih berada di dalam kawasan UPM. Okay, ni simpang lah, simpang 3, simpang 3 di masjid UPM. So kalau kita nak pergi ke Seri Kembangan ni, antara jalan utamanya adalah melalui daripada UPM ni. Okay. Kalau daripada UPM, jalan dalam, so kita akan masuk ke simpang 3 ni, masuk ke sebelah kanan ke jalan masjid. Daripada jalan masjid tu kita akan melalui kawasan Seri Serdang, Taman Seri Serdang. Daripada Seri Serdang tu dia akan terus sampai ke pekan Seri Kembangan. Okey, pekan Seri Kembangan ni sebenarnya wujud masa era-era perlombongan biji timah dulu lah di kawasan sini lah, di Selangor ni. Okay, antara kawasan utama di Lembah Kelang lah, kawasan perlombongan utama di Lembah Kelang ni. Okay. Okay, kita meneruskan perjalanan ke pekan Seri Kembangan. Okay. Ni melalui jalan UPM. Jalan ni bank, jalan sebelah luar ni dia sebelah, kalau sebelah kiri ni Seri Serdang. Kita melalui jalan UPM, jalan UPM Serdang, dia nak menghala ke arah Seri Kembangan lah. So sekarang ni kita melalui kawasan Seri Serdang. Seri Serdang ni jalan antara jalan utama ni lah. Jalan utama lah, kalau luar dia ada satu lagi jalan di sebelah dalam sana, jalan sebelah Seri Serdang. Itu kalau daripada UPM belah dalam sana pun boleh masuk ke Seri Serdang, nak menghala ke stesen MRT Serdang UPM. Ada kena jalan dalam situ pun ada, nak boleh tembus ke apa, ke Seri Kembangan. Okay, ni yang sini pula antara salah satu jalan utama dia lah. Tu dia, kita nampak signboard tu, Sembur Seri Kembangan. Ini antara kawasan-kawasan yang terdapat di Seri Serdang lah.
ikut sebelah kiri ni. Sebelah kiri ni dia sebut kawasan sedang. Kalau sebelah kanan ni yang ada kilang-kilang ni, kawasan industri ni, dia dah masuk dalam sebahagian daripada Seri Kembangan. Mungkin sebab tak jauh, sebelah aje kan. Okay. So sekarang ni kita masuk, nama jalan ni tadi Jalan Seri Sedang. Okay, ni kita sampai ke Bulatan Seri Sedang. Bulatan Sedang, okay, kita pusing. Ambil pukul 3. Ini antara bulatan utama yang ada di sini lah, yang memisahkan antara kawasan Seri Sedang dan Seri Kembangan. Okey, kita dah masuk kawasan Seri Kembangan. Seri Kembangan ni kawasan-kawasan yang baru lah. Kawasan baru, yang sebelah kiri tu kawasan kilang, sebelah kiri pula, sebelah kanan ni kilang, sebelah ni kawasan-kawasan shopping lot yang baru, perumahan. Okey, kita sekarang melintas ke sungai apa, jambatan Sungai Midah. Okey. Ini yang korang nampak berjejantas ni semua ni adalah laluan MRT. Okey. So sekarang ni jalan ni jadi jalan sahala. Dia buat jalan sahala lah sebab sejak adanya MRT ni kan. So dia memudahkan aliran trafik di kawasan ni lah. Okey, sekarang kita dah berada di kawasan Seri Kembangan. Ni aku nak bawa korang ke kawasan Pekan Seri Kembangan lah. Ini antara kawasan yang didiami oleh majoriti orang Cina lah. Ada kampung Seri Kembangan sini. Okay. Lalu tepi supaya senang nak masuk ke simpang. Okay, ini antara laluan utama yang dijadikan jalan sahala di sini lah. Masuk ke sebelah kanan lah, ada lagi sebelah kiri tu, itu pun sebahagian daripada kawasan Pekan Seri Kembangan. Okey, ini adalah Pekan ni lah, Pekan, kawasan Pekan Seri Kembangan. Okay, nanti kita pusing. Okey, ini kawasan Pekan Seri Kembangan, dia bercampur-campur bentuk-bentuk binaan lah. Ada rumah kedai lama, ada bangunan-bangunan kedai baru, dan ada pula lokaliti kampung baru Cina tu yang bersebelah jalan utama. Okey, sini ada macam-macam kemudahan utama lah, pejabat pos, bank, lagi dewan. Mana-mana kalau kawasan kampung Cina lah kan, kawasan baru kampung Cina ataupun Pekan yang ada dominan Cina, mesti ada dewan. Kamu saya tak ada dewan lah, jangan ada. Selalunya dewan ni ada dewan. Kalau macam kampung dia buatnya sini balai raya lah, yang biasanya lah balai raya. Okay. Ini kesesakan biasa yang berlaku di Pekan Seri Kembangan waktu-waktu puncak. Sebab jalan ke depan ni ada traffic light yang menghubungkan Pekan Seri Kembangan dengan kawasan bukan Sedang Raya, adalah jalan nak ke Sedang Raya pun juga, jalan nak ke Mines Balakong pun ia juga. Itu sebab dia jadi kram. Sebab sini dia besar jalan ya. Dia yang asalnya ni dulu jalan dua hala, dia dah jadikan jalan sehala. Untuk makluman kawan, Pekan Seri Kembangan ni dia bawah pentadbiran Majlis Bandar Raya Subang Jaya. Tengok sini kawasan memang agak krem lah, sebab pusat ekonomi masyarakat tempatan kan. Ada restoran, ada klinik, ada kedai-kedai jualan, ada kedai buah, ada pasar. Okay. Ini Pekan Seri Kembangan. Jadi Pekan Seri Kembangan ni taklah besar mana pun. Boleh dia pusing dalam, boleh pusing lah. Kalau tak jam, kalau 5 minit je kau boleh pusing tempat ni. Kalau jam dia makan masa sikit lah. So kita pusing. Saya nak tunjuk korang kan. Ni jalan sahala, dia pusing. Sedang Raya, okay. Pusing. Ni antara selekau utama lah kat sini kan. Okay. Dia buat jalan sahala. Senang. Dulu ni jalan dua hala. Jalan dua hala kalau daripada selekut, daripada kan masuk sini. Okey, sila kamu musing lah. Okey, ni antara pemandangan-pemandangan yang baru lah. Dulu tak ada ni. So kawasan dia jadi moden sebabkan adanya stesen MRT lah ni. Stesen MRT Serdang Raya nama dia. Di sebelah dia ada balai apa? Balai bomba, balai polis. Okey, pusing lah.
dah masuk ke dalam tu, dah terlalu banyak lokaliti dia. Oh, nampak nampak moden lah sini sebab dah ada apa stesen MRT ni kan. Okay, teruskan perjalanan. Okay, ni pusing balik lah. Sebab nak tunjuk orang korang, okay, lokaliti-lokaliti yang terdapat sini. Ha, ni balai bomba. Balai bomba Serdang sebelah kiri aku ni kan. Okay, kita pusing balik. Kalau kita terus tadi, kita akan masuk. Kalau kita terus ke sebelah kiri tu, dan sebelah kiri tu, dia akan patah balik ke Seri Sedang. Masuk tadi, apa, robot yang tadi dah. Ha, ni. So, kita masuk ke sebelah kanan. Pusing balik ke arah Pekan Seri Kembangan. Dia sama tadi lah pemandangan tadi kan. So, okay, sekali lagi kau boleh nampak kat situ dewan yang besar. Jalan ni ada dua side. Memang jalan sahala. Okay, yang sebelah kanan ni tadi, kalau nak pusing balik ke arah Seri Sedang, Seri Sedang. Okay, yang sebelah kiri ni, dia nak menghala ke arah Balakong, The Mines, ataupun nak keluar masuk ke Lebuh Raya Base Raya sana, nak ke Sungai Besi kan. Tu ni antara jalan ni lah. Nak pergi patah ke Serdang Raya pun boleh juga ke sebelah kiri tu. Nak terus ke apa, ke Bukit Jalil. Itu jalan lama lah, jalan lama yang agak apa, agak boleh kata sesak juga lah sebenarnya kalau hari apa, hari biasa. Cuma jalan tu ada kelebihan sikit sebab dia dah besar kan. Dulu kecil jalan tu, sekarang dah besar, dia dah macam highway juga lah. Dia berlaku pembesaran jalan tu sebab ada pembangunan laluan MRT di sini. Jadi laluan MRT sini. Okay, kalau nak masuk simpang ni pun kena, nak masuk laluan ni pun kena hati-hati. Sebab kebanyakan kereta-kereta ni akan berhenti di tepi-tepi jalan ni sebab berhenti sebab nak pergi bank. Ada RHB dengan CIMB di sana sini. Jadi dia orang macam biasalah. Kawasan ni, kawasan-kawasan macam ni, dia orang akan berhenti sekejap tepi jalan. Pergi bank, masuk berurusan dalam 5 minit, 10 minit tu keluar balik. Itu yang buat menyebabkan jalan tu agak sesak. Okey, kita dah sampai ke sebelah bahagian lain lah. Okay, yang ni dah nak ke arah sebelah Balakong lah, South City semua kan. Tu dia sebelah kiri aku ni. Korang nampak South City. Okey, sekarang ni kita melintas apa, highway jambatan yang merentasi Lebuh Raya Utara Selatan. Ni sebelah ni, sebelah kiri ni South City. Ni lah dia kawasannya, kawasan South City, South City Plaza. Ni kawasan South City, yang sebut sini South City lah. Apa nama dia, South City One South apa, Serdang Perdana. Nama-nama kawasan ni lah. Tapi ini adalah kawasan pembangunan apa, baru lah. Sebab ada banyak perumahan kat sini, apartment, perumahan jenis apartment. Okay, inilah dia waktu puncak dia akan sesak sini lah. Sebab jalan ni dia jalan sahala, iaitu kat sebelah sana ada U-turn. Untuk siapa yang nak pergi ke Seri Kembangan, dia akan U-turn lah sebelah depan sana. So boleh katakan jalan ni antara jalan favourite sesak lah. Korang kena sabar sikit kalau nak lalu sini. Kalau tiba-tiba jalan jam je ni, nak-nak pula ada yang driver-driver yang kurang cekap, yang ambil sambil lewa memandu, tak bagi signal masuk, ataupun ada setengah-setengah tu memandu dengan cara palat kan. Tu yang payah. Okay, so sini akan terus menghubungkan korang dengan Lebuh Raya Best Raya. Jalan Best Raya ni kalau pergi ke sebelah kiri tu, jalan sebelah kiri ni, okay, ada ni sebelah kiri ni, simpang sebelah kiri ni, dia menghala terus keluar ke Highway Best Raya. Ini nak pergi apa, nak pergi Serdang, nak pergi Serdang pula, nak pergi Sungai Besi lah. Sungai Besi, nak pergi KL ikut jalan ni pun boleh juga. Nak masuk, dia akan bercantum terus dengan apa, Lebuh Raya MRR2. Okay.
sekanya yang depan sana tu dah nak masuk ke kawasan Balakong Demai. So, okey kawan, sampai sini sajalah sebab kita dah melepasi daripada radius yang sepatutnya. Okey, sekian, terima kasih.